Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat jumpa kembali di siri yang kedua penghasilan Google Form bersama dengan jurulatih utama kita iaitu Cikgu Sean Chen Tiu Wei. Untuk makluman hadirin hadirat sekalian, selamat datang saya ucapkan kepada semua tidak kira di mana sahaja anda berada. Selamat datang ke channel PPD Serian MOE. Dan hari ini kita akan bersiaran buat kali yang kedua bersama-sama dengan jurulatih yang kita telah pilih khas untuk mengajar dan juga membimbing kita dalam menghasilkan seorang GCE yang kita idamkan. Baiklah, izinkan saya berkongsi slide yang akan kita baca sebentar lagi. Baiklah, pada hari ini, pada petang ini, pada hari Jumaat 24 Jun 2022, kita akan bersama-sama dengan Cikgu Sean Chen Tiu Wei. Beliau adalah merupakan guru peneraju generasi digital GPGB Google for Education Certified Trainer. Dan pada petang ini, beliau akan berkongsikan pengalaman beliau dan kemahiran beliau berkenaan dengan penghasilan Google Form. Okay. Teruskan, ini adalah carta berkenaan dengan program ini disokong oleh tuan timbalan kami iaitu Encik Panda Anak Notam, timbalan PPD Sektor Pembelajaran PPD Serian selaku penasihat dan dikendalikan sepenuhnya oleh Cikgu Abang Nohadizan bin Abang Hasan selaku penolong PPD Sektor bahagian USDP PPD Serian. Dan saya perkenalkan kembali ya, mungkin ada yang baru mengikuti kita pada minggu ini. Biodata penceramah ataupun jurulatih yang kita jemput khas pada hari ini adalah dikenali sebagai Cikgu Sean Chen Tiu Wei, berumur 31 tahun dan beliau pernah berkhidmat di SJKC Nam Heng, Pasir Kudang, Johor pada tahun 2016 sehingga 2021. Dan sekarang beliau telah berkhidmat dan sedang berkhidmat di SK Balai Ringin, Serian, Sarawak. Beliau merupakan seorang guru bahasa Inggeris di sekolah SK Balai Ringin dan juga merupakan guru data dan guru ICT untuk sekolah semasa. Dan untuk pengetahuan bersama, beliau adalah memegang ijazah sejana muda perguruan TESOL dari IPG Campus Tun Abdul Razak dan juga merupakan pemegang postgraduate diploma TESOL dari University of Nottingham Malaysia Campus. Untuk pengumuman juga, penceramah kita Cikgu Sean Chen Tiu Wei telah mendapat GCE yang berikut iaitu GCE Level 1, GCE Level 2 dan Google for Education Certified Trainer. Itulah penceramah kita pada pagi ini, petang ini. Seterusnya, untuk makluman hadirin hadirat sekalian yang berada dan menonton kita di laman YouTube, siri satu telah pun kita adakan beberapa minggu yang lepas iaitu berkenaan dengan pengenalan GCE dan aplikasi Google Drawings. Dan pada minggu ini kita akan memfokuskan kepada Google Forms. Okay, mungkin ada kalangan kita biasa menggunakan Google Forms. Dan di akhirnya nanti saya akan paparkan kembali berkenaan dengan maklum balas dan juga kehadiran. Dan anda juga boleh sertai kami di Telegram dengan mengimbas QR code yang berikut. Jadi tanpa melengahkan masa, sebelum kita teruskan dengan Cikgu Sean, mungkin Cikgu Sean boleh terangkan dahulu kepada kita flash kan, kembali berkenaan dengan GCE secara ringkas Cikgu Sean. Cikgu Sean boleh buka mikrofon. GCE adalah satu program profesional yang laluan khas yang disediakan oleh pihak TPM untuk kita menambah ilmu kita tentang Google Education yang diberi free kepada kita, email MOE yang kita gunakan. Setahu saya, banyak cikgu yang masih tak tahu macam mana gunakan
aplikasi-aplikasi yang disediakan oleh KPM secara sepenuhnya. Contohnya Google Sheet, Google Form. Bagi saya, kalau cikgu-cikgu semua join GCE, tambah ilmu, kita boleh membuat sekolah kita lagi cepat, lagi smooth. Ya, jadi hari ini saya akan ajar semua orang Google Form, yang di mana ya kebanyakan kita akan menggunakannya membuat quiz, dan sebenarnya kita boleh buat lebih banyak lagi dengan Google Form yang nanti saya akan ajar. Ya. Itu. Terima kasih kepada Cikgu Sean ya, di atas penerangan berkenaan dengan GCE sebentar tadi. Jadi tanpa menengahkan masa, saya dengan penuh takzimnya mempersilakan Cikgu Sean mungkin ingin berkongsikan skrin beliau berkenaan dengan Google Form. Okey, dipersilakan Cikgu Sean. Okey, jadi hari ini kita akan memfokuskan kepada Google Form. Ya, kita akan memfokuskan kepada Google Form. Sekarang ini GEG Sarawak, GEG Malaysia, kita sedang menggunakan hashtag semangat digital kerana kita sedang dalam laluan untuk mencicitakan sekolah kita ya, menggunakan aplikasi-aplikasi yang diberikan ini ya. Jadi pada hari ini kita akan memfokuskan kepada Google Form. Saya tahu ada di kalangan cikgu-cikgu sini yang mungkin lebih pakar daripada saya. Jadi kalau cikgu sangat pakar dalam Google Form, saya akan anda menyertai tim GEG kita. GEG Bonyo kita masih kekurangan cikgu, dan kalau cikgu join, kita akan ada lebih banyak lagi cikgu yang dalam platform GEG Bonyo yang boleh tolong cikgu-cikgu di komuniti cikgu-cikgu sekarang. Jadi semangat digital, hashtag semangat digital, dan saya akan mulakan dengan Google Form. Mengapa kita perlukan Google Form? Cikgu boleh nyatakan dalam chat mengapa cikgu perlu gunakan Google Form. Adakah cikgu gunakan Google Form kerana banyak orang gunakan Google Form? Boleh cikgu nyatakan sebab-sebab mengapa sekarang orang di sekolah atau orang di luar kita gunakan Google Form. Sebelum saya teruskan, saya mahu semua cikgu-cikgu dengan saya fikir mengapa, apakah kebaikan yang kamu rasa yang ada dalam Google Form. Cikgu type satu dalam chat. Cikgu type satu dalam chat dan saya akan teruskan. Saya bagi semua cikgu 3 minit. Kamu type dalam chat. Mengapa kita perlu gunakan Google Form? Okey. Salah satu sebab mengapa kita perlu gunakan Google Form kerana kita boleh membuat survey menggunakan handphone kamu. Handphone kan kawan baik kita sekarang, yang betul. Kalau sekarang kamu ada tonton live ini dari handphone kamu atau laptop kamu. Kebanyakan yang saya rasa cikgu-cikgu semua sedang tonton dari handphone kamu. Betul? Jadi kita pun boleh membuat Google Form menggunakan mobile phone kita. Tak perlu kita gunakan browser. Mengapa kita perlu membuat Google Form kerana kita mau membuat survey. Survey daripada siapa? Survey daripada rakan-rakan kita, dari murid-murid kita. Dan dia akan bagi kita instant result. Maksudnya, kita akan tahu keputusan dia lepas audience kita, participant kita, one click kita terus dapatkan answer daripada mereka. Kita akan tahu kan keperluan mereka. Their needs, we will know their needs. Dan menggunakan di sini, kita boleh membaiki sekolah kita, membaiki PDPC kita dalam SAS. Dan selain daripada itu, kita pun menggunakan Google Form untuk membuat quiz. Macam mana kita boleh buat catat ke evidence untuk klub kita. Kalau contohnya, kalau saya ajar bulan sabit merah, untuk mendapatkan evidence, saya boleh gunakan Google Form. Saya boleh buat quiz yang apa yang mereka belajar untuk minggu itu, suruh mereka isi. Dan bila murid sudah isi,
yang diisi itu boleh jadi evidence untuk PBD kita dan untuk sekolah kita. Itulah bukti yang kita sudah melakukan aktiviti, dan maklumat last yang diberikan dalam kuis itu boleh kita letakkan jadi evidence dalam keberhasilan kita. Selain itu, kalau kita macam kalau cikgu-cikgu yang datang dari sekolah yang mahukan bantuan, kita boleh gunakan Google Form untuk collect payment. Kita mahu evidence receipt kan, macam kita buat marathon, takkan kita mahu guna cara manual sudah sekarang. Kita boleh gunakan Google Form, kita boleh suruh mereka unlock dan bank in receipt mereka dan bukti yang mereka sudah lari berapa kilometer, 3 kilometer, 5 kilometer, kita pun boleh terus unlock ke Google Form yang kita buat. Saya percaya ada di kalangan kita sudah buat. Kalau kamu sudah buat cara begini bagus, boleh type satu kalau kamu pernah buat di sekolah kamu. Dan kita pun boleh dapat attendance. Takkan kita mau gunakan cara lama, menggunakan cara pen untuk menulis kehadiran untuk meeting kita, LDP kita, tidak kan? Kita boleh menggunakan Google Form. Kena saya percaya semua cikgu sekarang ada handphone. Betul tak? Jadi kalau kita boleh buat semua cikgu senang, kita gunakan Google Form di sekolah kita. Sebab itu kita perlu mulai dari sekarang. Kalau kita tak mulai sekarang, selama-lamanya dia tidak akan mula. Dan kita akan berada di cara yang lama. Jadi kita kena step forward menggunakan Google Form. Saya galakkan semua cikgu-cikgu di Seriang, semua cikgu-cikgu di Sarawak gunakan Google Form untuk mendapat ketenangan rakan-rakan kita semasa LDP, semasa meeting. Saya rasa kalau cikgu buat begitu, banyak cikgu yang akan suka cikgu. Kalau cikgu yang mengambil kehadiran. Betul tak? Kalau betul, cikgu boleh type betul dalam chat. Okey? Dan macam mana kita boleh cari Google Form? Okey? First way, cara pertama yang kita boleh mendapat Google Form ialah melalui URL ini. http://.google.com. Okey, untuk dapatkan Google Form di aplikasi browser kita. Dan cara kedua ialah kita menggunakan dilema seperti yang saya tunjukkan di sini. Ya, kita tekankan Google Apps ini dan ianya akan keluarkan app, banyak app, dan salah satu app ialah Form. Ya, jadi ini adalah dua cara yang kita boleh dapatkan Google Form di aplikasi dilema yang disediakan oleh KPM. Ya. Now, sekarang kita akan membuat Google Form bersama-sama. Macam mana kita mulai buat Google Form? Nanti saya akan buat secara praktikal dengan cikgu. Kalau cikgu pun tak pasti, tak sure, cikgu pun boleh ikut saya nanti. Okay, we will do one by one. The important thing is that you learn, you help your school. Mission saya, misi saya sebagai guru digital, ajar dan cikgu boleh bawa balik ke sekolah cikgu. Tolong cikgu membudayakan sekolah cikgu sebagai lebih digital. Kita sama-sama move forward ke digital. Have to have someone to have someone to start this movement, right, in Sarawak. So the first one, untuk step yang pertama, kita nanti pergi ke Google Form. Link Google Form, lepas tu kita tekan blank. Yes, ada banyak jenis, tapi kita akan go for blank. Ya, supaya kita boleh buat form yang kita suka. Kalau cikgu pun tak sure, cikgu pun boleh klikkan template macam blank quiz. Blank quiz untuk template quiz. Dan sebagainya. Lepas cikgu sudah membuat step 1, kita akan pergi ke step 2. Kita klik untitled form dan tukarkan title itu. Nanti saya akan sentuh Bapa kita perlu tekan untitled form. Okey, kita perlu menekan untitled form supaya dia akan immediate. Title dia kita akan ubah sekaligus dengan Google Form yang kita buat. Maksudnya bukan sahaja
tekan dua kali. You have to work smart with press the one in front that I show using the arrow. Yeah. Nanti saya akan tunjukkan. Cikgu, jangan malu. Kalau cikgu tak pasti, cikgu boleh tanya dalam chat group. Kita belajar sama-sama. Semangat digital. Ingat, semangat digital. We have to bring Sarawak moving forward. Yeah. Now, the next one. Untuk step 3A. Okay. Saya cikgu on. Izinkan saya mencela. Okay. Boleh. Step yang pertama tadi kita pilih template. Pilih template. Template tu mengikut kesesuaian lah. Ya, mengikut kesesuaian. Dan yang keduanya, kita namakan file. Kita namakan untitled form. Kita akan perlu namakan untitled form dekat atas. Okey. Terima kasih, Tuan. Sudah ada dua langkah ya. Ya, nanti kita akan buat secara praktikal. Okey. Terima kasih, Cik Sean. Alright, sama-sama. Dan lepas kita sudah tukar, kalau kita mau type question, kita akan pergi ke untitled question kita untuk step 3A. Ya. Contohnya kalau cikgu mau buat quiz, mau cari survey mengenai murid kamu. Mau cari quiz tentang apa yang berlaku di sekolah. Apa keperluan cikgu? Kita boleh gunakan Google Form. Okay, nanti saya akan tunjukkan cara-caranya. Okay. Dan kita akan decide the answering method. Okay. Di sini saya tunjukkan banyak jenis. Okay. Short answer, paragraph, multiple choice, checkbox, dropbox, file outlook dan sebagainya. Okay. Nanti saya akan buatkan beberapa contoh. Tapi saya akan terangkan yang kita akan perlu gunakan dia kalau kita betul-betul mau gunakan di sekolah kita. Kita akan selalu gunakan short answer kalau kita minta nama dari cikgu. IC dari cikgu untuk RDP. Okay. Kita akan gunakan short answer dan paragraph. Okay. Drop down-nya lah. Kita tekan, kita boleh tekan banyak tarik. Nanti saya pun akan tunjukkan cara. Ya. File alert yang saya katakan tadi ialah bila kita mau parents kita alokkan receipt untuk macam activity jogathon, activity marathon. Kita boleh choose file alert. Ya, file alert supaya mereka boleh alokkan receipt kita lemah kepada sekolah kita dan kita boleh membuat activity. Atau file alert kan larian mereka ke sana dan kita boleh kumpulkan bukti itu. Ya. Dan date dan time kita boleh setkan masa yang mereka boleh isi. Dan ini adalah cara kita membuat quiz. Ya. Kita pergi ke setting, kita pergi ke step kedua toggle, make this a quiz. Ya. Kita kena tekankan button itu, untuk membuat quiz. Dan kalau cikgu mau respon cikgu yang cantik-cantik yang lepas tekan ada dari cikgu siapa kita kena tekankan confirmation message. Kita tekan edit sini ya untuk memberitahu participant kita menjawab soalan kita dia sudah tamat dan form ini dibuat dari badan siapa. Nanti kita akan buat sama-sama. Ya. Dan kadang-kadang cikgu pun menerima Google Form yang sangat panjang URL kerana cikgu tersebut atau macam mana shorten URL itu. Dan ini adalah cara kita pendekkan URL kita. Okey, kita bagi ke link yang kedua yang ada paperclip itu. Kita tekan shorten URL. Kalau tak, WhatsApp cikgu-cikgu semua akan penuh panjang. Betul tak? Saya percaya ada yang cikgu yang tak pandai. Dia terus share. Tapi tidak shortenkan WhatsApp cikgu sekolah cikgu sangat panjang. Betul tak? Saya percaya ini bukan berlaku kepada sekolah saya tapi sekolah lain juga. Sebab itu kita perlu tahu basic-basic. Sekurang-kurangnya basic-basic ini supaya kita tidak membuatkan WhatsApp sekolah terlalu panjang, terlalu messy. Okay? Dan ini adalah cara kita meletak markah. Okay, kita tekan answer key, lepas tu tekan points. Okay, kalau kita mau beri maklumat last, kita boleh pergi ke add feedback. Kalau seorang yang
soalan yang salah kita tekan incorrect answer, kita bagi feedback. Buat semula contohnya kita boleh type dekat sini. Atau correct answer kita boleh type apa? Well done. Anda sangat bagus. Contohnya dekat session ini. Okay, nanti kita akan buat sama-sama. Okay, jadi kita akan buat cara practical sekarang. Okay, kita akan saya akan share screen. Maafkan saya. Okay, jadi saya percaya cikgu kenal interface ini. Saya percaya cikgu kenal interface ini. Ini adalah interface yang kamu akan nampak selepas kamu masuk ke Google Form. Melihat ada blank quiz, ACT care, assessment, worksheet, course evaluation. Jadi kita akan tekan blank. Okay, mapa tadi saya cakap kita perlu tukarkan untitled form. Kalau kamu masih ingat, kamu boleh type dalam chat. Mapa kita perlu tukarkan untitled form itu dan bukan untitled form dekat form itu. Form di bawah. Ada sebabnya. Saya akan buat contoh. Juga akan nampak secara on the spot mapa kita perlu type di atas dan bukannya di bawah. Okay? Contohnya saya buat survey harga ayam. Harga ayam sekarang mahal. Betul tak? Jadi lepas saya klik dia, dia terus automatic appear dekat untitled form di bawah. Cikgu nampak tak? Nampak kan? Sebab tu kita perlu type di atas. Sebab tu kita perlu type di atas supaya Wango dia automatic set title di bawah. Cikgu Sean? Yes. Mungkin Cikgu Sean boleh cuba sekali lagi. Mungkin survey harga daging ke apakah? Okay, okay. Boleh. Kita nak tengok sekali lagi magic tu. Boleh. Okay. Sekarang saya balik ke untitled form. Okay. Untuk mempercepatkan proses title tu. Okay. Kita buat satu lagi. Masalah murid di sekolah. Contohnya. Jadi saya sudah tak habis. Saya unclick ya. Sekarang masih kira klik dekat form ini, saya unclick dia, dia terus automatic keluar dekat sini ya. Cikgu semua bersedia? 1, 2, 3, boom. Betul tak? Nampak tak? Cepat kan? Jadi cikgu perlu tahu kita boleh tagkan title kita di bahagian atas. Kita boleh tagkan di bahagian atas. Kita tak perlu tag di bahagian bawah. Saya bagi semua cikgu lihat. Kalau kita tag di bahagian bawah, atas akan berubah tak? Kamu rasa akan berubah tak? Berubah tak? Kalau cikgu rasa form itu akan berubah, cikgu type ya sebelum saya type. Kalau cikgu rasa form di title di atas, untitled form di atas akan berubah lepas saya type di bawah, cikgu type ya. Kalau cikgu rasa sama-sama akan berubah, cikgu type 2. Apa rasa cikgu semua? Adakah ya akan berubah? Apa rasa cikgu semua? Adakah cikgu mau lihat yang ini, okey, saya akan tunjukkan. Masalah murid di rumah. Okey, saya unclick ya. Title tak berubah di atas. Jadi, sangat tidak praktikal untuk kita membuat title survey atau quiz kita di bawah ini. Saya menggalakkan cikgu terus type di atas. Okey. Dan, okay, sekarang saya akan buat quiz yang sangat senang, okay? Ada soalan yang sangat senang, okay? Colors, contohnya, okay? Okay, colors. Okay, jadi form description. Di sini kita terangkan apa yang kita mahu audience kita, participant kita buat di sini. Okey. Contohnya, okey. Dalam quiz ini, murid dikehendaki memilih satu jawapan yang betul. Okey. Jadi kita sudah belajar macam mana kita membuat quiz kan? Cikgu masih ingat tak dalam slide saya tadi?
Saya mau menguji juga apa yang kita perlu typekan sekarang. Sekarang masih dikira survey. Kalau kita pergi ke quiz, maksudnya ada markah. Di mana kita perlu tekan? Kalau cikgu-cikgu rasa kita perlu tekan dekat respon, cikgu tak tekan respon. Kalau kita perlu tukar dekat setting, cikgu tak dekat setting. Apa rasa cikgu? Apa rasa cikgu semua? Kita perlu tekan di respon ke atau setting? Cikgu sudah dapat jawapan cikgu? Okey, bagus. Jadi kita pergi ke setting dan kita pilih make this a quiz. Betul tak? Kita mau buat quiz. Kita mau buat quiz, kita togelkan ini. Make this a quiz. Okay, release grade sini maksudnya murid-murid akan tahu keputusan mereka lepas mereka sudah habis. Letter after manual maksudnya cikgu-cikgu akan semak semula sebelum release markah kepada murid. Okay, yang ini yang best. Ada kemudahan itu, saya galakkan cikgu gunakan quiz untuk mendapat evidence untuk murid di sekolah. Kerana kita akan buat PBD sekarang, kita uji macam saya ajar language, saya ajar bahasa Inggeris, cikgu-cikgu bahasa Melayu atau matematik. Kita boleh on the spot buat quiz, kita check mereka, kebolehan mereka, kita lock mock. Lock mock maksudnya murid-murid tidak dapat pergi ke browser lain bila quiz ini dijalankan. Dan on the spot kita menguji murid. Dan automatic cikgu dapat keputusan PBD cikgu di mana cikgu boleh tahu di mana pencapaian murid. Google tak akan tipu. Jadi cikgu boleh gunakan ini untuk mengumpulkan markah-markah atau kebolehan murid. Kita memang mencari kebolehan murid. Okey. Dan default question points ini maksudnya cikgu boleh setkan semua point sama. Okey, kalau saya set 2 maksudnya kalau nanti saya buat soalan kedua automatik dia akan jadi 2 points. Default quiz point value. Tadi saya pun ada cakap dengan respond betul. Macam mana kita respond? Okey. Kadang-kadang cikgu pun rasa sakit kepala. Mengapa saya guna email Gmail biasa saya tidak dapat masuk Google Form yang diberi KPM PBD. Sini sebab dia. Kerana telah diset the restrict to user in Ministry of Education Malaysia. Kalau kita mau enable dia untuk Gmail biasa, kita kena tutup. Kita perlu tutup. Jadi kita boleh kumpulkan Gmail dari Gmail biasa. Kalau tak, kalau kita togelkan ini, maksudnya kita hanya boleh mengumpul survey dari partisipan yang ada MOE DL. Dan allow response editing. Maksudnya, kalau saya enable ini, cikgu-cikgu yang menjawab survey cikgu, quiz cikgu atau murid yang membuat quiz cikgu, dia boleh ubahkan soalan. Okay, presentation. Okay, kalau cikgu mau tunjukkan progress bar sampai mana ada berapa soalan, kita akan pilih di sini. Shuffle question order maksudnya, kalau cikgu mau setiap soalan, contohnya kalau kita mau buat quiz yang simple untuk mengumpul PBD kita atau membuat survey, kita mau buat murid macam murid yang duduk sebelah berlainan, kita boleh choose shuffle question order. Supaya bila dua-dua murid duduk bersama, soalan pertama yang dia jawab dengan soalan kedua yang saya jawab adalah berbeza. Dan confirmation message ialah bila murid sudah jawab quiz habis, bila cikgu sudah jawab quiz habis, dia akan nampak ini. Kita boleh ubah ini. Okay, your response has been recorded. Ini yang biasa. Okay, kalau saya mau buat yang berlainan, okay. Thank you for answering this survey. Lepas tu buat begini. Okay, kita buat simbol. Okay. Letakkan surname saya, Mr. Chen. Lepas tu save. Maksudnya lepas habis survey ni, dia akan nampak message ini. Ini
di mana kita boleh lakukan itu. Okey. Jadi sampai sekarang jugu-jugu semua rasa macam mana dengan Google Form boleh lakukan di sekolah-sekolah jugu? Susah tak? Tak susah? Cikgu boleh type, kalau cikgu ada banyak soalan yang mau tanya, boleh typekan di ruangan chat. Okay, kita balik ke quiz. Fokus kita sekarang ialah quiz kan? Ya? Jadi kita sudah set 2 points. 2 points kita balik ke question. Okay? Okay, contohnya sekarang saya mau, okay, nampak tak cikgu? Answer key. Okay? What is this color? Soalan senang. Okay? Okay, saya letak tiga warna, red, yellow, blue, warna prima, betul? Okay, cikgu kadang-kadang rasa susah untuk mencari image, cikgu boleh tekan, kan, ada gunung ini, okay, kita masuk, susah mau dialog, susah mau dicari, kita boleh pergi ke Google Image Search. Okay, saya letak satu warna. Satu warna, blue, biru. Banyak. Ada banyak pilihan dari Google Image. Saya pilih satu dari sini. Okey, dia akan automatic. Okey. Dan cikgu-cikgu masih ingat apa default point yang saya berikan tadi? Satu ke dua? Dua kan? Jadi kita masuk. Okey. Dia belum itu lagi. Belum keluar lagi. Jadi point saya tukar ke 2. Okey, saya tukar ke 2. Maksudnya kalau murid jawab betul dia akan dapat 2 points untuk quiz ini. Dan saya boleh tentukan jawapan dia. Ini warna biru, blue. Jadi saya tekan ini. Jadi maksudnya ini jawab satu jawapan yang betul. Boleh saya tekan lebih? Boleh. Kalau ada soalannya ada dua, memulakan dua jawapan, cikgu pun boleh pilih dua. Sebenarnya bukan hanya satu, boleh pilih dua. Jadi, untuk jawab soalan ini, blue, satu saja. Okay, try again. Ini yang maksud saya tadi. Incorrect answer kita boleh typekan feedback untuk murid kita. Kalau cikgu-cikgu rajin, cikgu mau one step forward, mau buat murid-murid rasa sangat interaktif, cikgu boleh letak YouTube cikgu. YouTube rakaman video, muka cikgu, try again dekat video ini. Supaya dia murid jawab, lepas tu kamu boleh interact dengan murid kamu. Okay, try again. Okay, lepas tu buat muka set. Correction, well done. Okay, lepas tu kita save. Dia akan keluar. Feedback for correct answers, well done. Feedback for incorrect answer, try again. Saya percaya sangat kurang cikgu menggunakan feedback. Sebenarnya feedback adalah bagus supaya participant kita yang membuat sebaik kita tahu apa salah dan apa quiz itu yang dia buat salah atau betul. Dia boleh dapat maklum balas secara straightforward dan cepat dan instant. Lepas tu habis kita done. Jadi ini untuk multiple choice. Macam mana kita mewajibkan murid untuk menjawab soalan. Kita tekan required sini. Begini maksudnya murid atau participant adult kita, cikgu kita perlu menjawab soalan. Compulsory. Jadi ini untuk multiple choice. Okay. Satu lagi. Tadi saya ada mention satu jenis benda bila kita membuat jogetan, membuat maraton, macam mana kita boleh mengumpul risik. Okay, kita add satu question lagi. Kita buat require. Okay, saya percaya cikgu sudah tahu macam mana letak answer. Macam mana letak points dekat Google Form kita nanti. Okay, jadi macam mana kita boleh letak payment receipt. Tadi saya ada mention tentang marathon, jogetan kan. Untuk sekolah bantuan, cikgu-cikgu dari sekolah bantuan kalau mau buat aktiviti-aktiviti ini, kita boleh gunakan Google Form. Macam mana? Kita
jom kita belajar. Okay, kita tekan ke answering question method sini, kita pergi ke file upload. Pergi ke file upload, okay. Kita perlu lihatkan Google Drive sekolah cikgu. Kalau ada guru-guru data di sini, ya, ini saya maklumkan kepada cikgu-cikgu, CM1, okay, Gmail, MOE, DL, CM1 adalah untuk aktiviti sekolah. Jadi cikgu boleh menggunakan dia untuk membuat website cikgu. Kerana CM1 adalah khas untuk sekolah, untuk aktiviti sekolah, untuk YouTube cikgu, untuk Google Form cikgu. Cikgu boleh check balik kalau cikgu bukan adalah guru besar yang menonton di sini, CM1, okay? MOEDL, CM1 adalah untuk aktiviti besar. Membuat website, sebab itu diberi CM1. Gmail CM1 adalah untuk membuat YouTube dan mempunyai aktiviti-aktiviti ini. Okay, untuk drive ini. Ya. Jadi saya continue. Ya. Jadi kita boleh tentukan file yang kita alok. Contohnya, okay. Payment check, contohnya. Payment check. Okay. Dan kita pilih file alok. Okay. Kita boleh, kalau kita tekan ini, maksudnya kita boleh tentukan file yang kita boleh letak. File yang kita letak. Okay. Banyak. Kalau kita tetapkan, kita boleh suruh mereka alok dokumen saja. Spreadsheet saja. PDF, video, presentation, drawing, image dan audio. Okay. Untuk case in, untuk pembelajaran hari ini, kita tidak tetapkan apa-apa. Dan kita boleh tentukan bilangan file yang kita mau alok. Okay. Kemudian ada 1, ada 5, ada 10. Saya percaya banyak cikgu-cikgu dalam beberapa minggu ini ada yang hasilkan form, ada yang membuat form untuk perlindungan, betul? Kadang-kadang kerana kamu tak, kerana Google Drive kamu sudah penuh, kamu tidak menggunakan CM1, CM2, CM3, maka semua dialog kepada file individu cikgu, maka dia akan penuh. Jadi saya galakkan kalau pihak organizer ada CM, MOE, DL, CM1, CM2, kita gunakan email organizer tersebut. CM1, CM2. Saya percaya ada. Ya. Kerana file Gmail individu kita sebenarnya tak besar untuk memenuhi kehendak semua video-video yang dialog ke drive kita. Dah cikgu akan penuh. Bukan tak akan penuh. Memang akan penuh. Kalau cikgu tak delete, memang akan penuh. Jadi cikgu perlu, saya agakkan cikgu gunakan CM1. Ingat apa yang saya ajar sekarang. Gunakan CM1 untuk aktiviti-aktiviti di sekolah. Untuk website sekolah. Untuk YouTube sekolah. Ya. Dan maximum file size. Ada 1 MB, 100 MB, 1 GB. 10 GB. Selalunya kalau memang ada banyak space, kita akan gunakan 10 GB. Ya, kena saya percaya video-video, kalau pendidikan yang melibatkan video-video, kita akan memerlukan file yang besar. Kalau kita mahu work smart, kita boleh suruh cikgu-cikgu hanya unlisted video itu dekat YouTube, lepas tu upload link ke Google Form cikgu. Itu adalah salah satu cara yang kita boleh go around with the sistem in dilema, in dilema KPM. Supaya kita tidak penuhkan Google Drive. Google Drive yang cikgu dapat itu hak dia. Cikgu mau penuhkan, nanti susah delete nanti. Kerana it will take time. Saya percaya banyak cikgu sekarang di PBD, di sekolah-sekolah yang berlainan, kita sedang melakukan pertandingan, betul tak? Jadi saya pun terdengar dalam beberapa hari ini, ada masalah case file penuh, dia dapat alok kerana cikgu tak gunakan method unlisted, copy link ke Google Form. Kita kena gunakan method ni, go around, so you don't make the other teacher feel very, very frustrated when alok the video for the competition. Kadang-kadang alok file pun take time, betul? Ambil masa, jadi kita suruh mereka alok ke YouTube unlisted, lepas tu letak ke Google Form. Ya, jadi ini adalah cara untuk kita alokkan file-file kita untuk soalan
soalan dalam Google Form. Okey, sekarang kita buat soalan yang lain. Okey, macam mana kadang-kadang ada cikgu yang rasa ingin tanya macam mana kita boleh letakkan nama, okey? Nak letakkan IC semua, okey? Kita, okey? Terus letak nama, okey? Dia automatic short answer. Short answer dengan paragraph adalah untuk subjective, okey? Untuk subjective. Okey, maksudnya dia akan tekan soalan dia di sini. Dan seterusnya, kita bagi yang seterusnya, okey? Okay. Sekarang saya akan letak drop down. Drop down maksudnya bila saya tekan, dia akan banyak option. Contohnya saya buat soalan. Okay. When is the date for, okay, drawing? Contohnya. Saya boleh letak, okay, 13 June 2021, 14 contoh, 14 June 2021. Maksudnya bila dia membuat soalan itu, dia akan keluarkan drop down yang, okay, nanti saya akan tunjukkan soalan yang saya buat ini, ya, dia akan keluar drop down. Nah, macam mana kalau saya mau letakkan tarikh, saya tambah quiz. Okey, saya letak sini, saya letak date. Saya percaya kadang-kadang cikgu akan menerima Google quiz yang ada tarikh. Ini cara setkan dia. Kita pergi ke method, kita pergi ke date. Tak ada masa, kita letak masa. Ya. Okey. Dan sekarang kita bagi ke link. Saya harap hingga sekarang cikgu boleh menangkap. Okey. Pasti ada cikgu-cikgu di sini tanya, kalau saya mau bahagikan section boleh tak? Boleh. Macam mana kita bagi ke bar ini? Bar tapi ini kita bagi ke add section. Kita pecahkan section. Kita pecahkan section jadi section 2. Di sini saya teruskan klik jadi section 2. Okey. Ya. Yeah. Jadi okey, saya akan bagi ke setting. Sekarang saya akan bagi ke send. Okey. Macam mana kita shortenkan quiz? Cikgu masih ingat slide yang kita belajar sebelum saya ajar langkah-langkah ini? Macam mana kita shortenkan link kita tekan send sini. Okey. Kita tekan send. Okey, kita akan nampak send form. Send form. Okay, send via email. Kalau cikgu-cikgu ada email cikgu-cikgu di sekolah, terutamanya guru data yang mendengar ini, kamu boleh copy paste letak dekat sini. Kalau tak ada, kita selalunya berikan link. Okay, HTML ini untuk apa? HTML untuk Google Site. Bila kita akan gunakan ini? Website ERPH. Maka saya mau mention website ERPH kerana hujung dan siri terakhir saya akan ajar semua cikgu macam mana kita membuat ERPH. We have to move one step forward, right? Semangat digital. Ubah Sarawak. Go Serian. Yeah. So we slowly, tak perlu rush, slowly we go to digital. We going to make our school become more digital. Yeah. Jadi kita boleh gunakan HTML ini copy ke Google site kita untuk membuat ERPH. Saya berikan sedikit cliffhanger dekat sini kerana saya akan ajar lebih mendalam macam mana kita gunakan HTML semasa kita membuat ERPH untuk sekolah-sekolah kita nanti. Saya rasa dalam masa beberapa tahun dari sekarang mungkin 2025 kena TS25, semua sekolah TS25 akan menggunakan ERPH. Kita mau buat semua cikgu punya life comfortable when we teach, right? Sudah banyak benda mahu diselesaikan di sekolah. Why not we make our teachers life easier? Yes or no? Saya percaya pegawai BBD dari tempat-tempat lain yang mendengar pun setuju. Yeah, we have to move one step forward.
Semangat Digital, hashtag Semangat Digital. Ya, jadi kita pergi ke link. Okay, kita pergi ke link sini, klik, paper klik sini. Ada nampak tak? Okay, link sangat panjang kan? Ada cikgu yang suka copy ini kan, kalau tak pandai kan? Jadi, cikgu-cikgu perlu boleh bagi mereka lihat ini. Yang lebih, cikgu-cikgu yang lebih sini, yang tonton ini, ini adalah cara kita shortenkan link kita. Kita pergi ke shorten URL, pop, terus automatic jadi sangat pendek. Jadi, kita copy ini ke WhatsApp group sekolah. Tak membuatkan WhatsApp group kita messy ke terlalu panjang link kan. Ini adalah cara dia. Jadi kita, okay, saya buat semula. Panjang link, kita tekan shorten URL. Betul? Jadi kita terus copy link ini. Right? Okay. So, kita sudah buat quiz habis sudah. Jadi kita perlu lihatkan quiz kita. Okay, kita boleh klik preview atau kita boleh pergi ke link. Okay, link yang tadi yang telah saya buat tadi. Okay. Okay, cikgu nampak. Ini adalah quiz yang kita buat untuk sesi webinar ini. Okay, kita go through one by one. Mengapa saya perlu kita perlu go through? Supaya cikgu tahu apa yang kita buat tadi. Bukan sekadar mendengar, tapi lihat result lepas kita buat. Okay, kita go down one by one. Okay, what is this color? Tadi yang first one multiple choice question, right? So, kita press blue. Okay, dia ada points, 2 points. Kerana default mode tadi, saya letak 2 points. Default mode saya letak 2 points. Jadi, automatic semua jadi 2 points. Okay, payment check. Macam saya letak contoh kalau sekolah bantuan, cikgu-cikgu dari sekolah bantuan, kalau guru besar minta menggunakan Google Form, boleh gunakan cara ini. Okay, add file. Jadi boleh dragkan gambar-gambar ke sini untuk alok jadi bukti. Right? Okay, nama. Ini short answer kita. Tadi saya ada mention apa? Drop down, right? Drop down menu Dropbox kan? Ini Dropbox dia. Dropbox maksudnya bila saya tekan drop, dia akan drop down. Dengan tarik-tarik yang saya telah letakkan tadi. Okay? Dan ini adalah tarik dia. Okay? Ini adalah tarik dia. Okay. Okay? Saya buat testing. Testing. Okay, I just simply put a date. Terus letak date saja. Okay. So next. Okay. Saya kena alok satu. Okay. Okay. So, begini. Lepas tu next. Okay. Okay. Section 2 tadi saya tak buat soalan kan. Jadi saya submit. Okay. Masih ingat respon tadi? Respon tadi akan keluar dekat sini. Nampak tak? Thank you for answering this survey. Tadi saya type kan dekat custom setting dekat sana kan. Jadi kita boleh apa? Boleh bagi mereka respon yang berbeza, bukan default saja. Tapi jadi participant kita tidak muak bila lihat form yang sama saja, Google form yang sama saja. Ya. Ya. Jadi submit another respon. Ini biasalah. Ya, jadi pembelajaran Google Form tinggal sekarang ini saja. Jadi itu saja. Kalau cikgu-cikgu ada apa-apa soalan boleh ajukan, saya akan cuba jawab. Okey, itu saja untuk sesi perkongsian saya pada hari ini. Ya, terima kasih Cikgu Sean di atas penerangan berkenaan dengan Google Form sebentar tadi. Saya pun ingin menyatakan rasa bersyukur sebab Cikgu Sean sangat berpengetahuan luas berkenaan dengan Google Form ini, yang mana beliau menekankan bahawa setiap orang itu mempunyai fungsi-fungsinya yang tertentu. Jadi soalan yang sering ditanyalah Cikgu Sean, mungkin Cikgu Sean boleh jawab, bagaimanakah mengatasi masalah tidak dapat mengisi Google Form di dalam handphone. Macam mana tu Cikgu Sean? Cara saya untuk handlekan
perkara ini, cekkan sama ada akaun Google Form jegu-jegu, ada sign in sama-sama dengan nombor Gmail jegu atau tidak. Dikatakan kita kalau mau buatkan form di atas kan, kita boleh buka browser yang berlainan, hanya gunakan browser itu untuk Gmail dilema saja. Kita tak boleh clash dua-dua Gmail bersama. Kalau kita letak dua Gmail, suggestion kepada jigu, kita gunakan browser macam handphone jigu. Ada jigu yang hanya untuk kerja, satu untuk rumah, betul tak? MOE DL dengan Gmail personal kita pun sama. Satu browser khas untuk bekerja, satu browser khas untuk sekolah. Jadi tak clash. Kerana perkara itu berlaku kerana clash, ada terdapat masalah clash email personal dengan MOE. Satu email organisasi, satu email personal. Jadi jigu tak dapat buka. Itu sebab dia. Yes. Okey, terima kasih jigu Sean di atas penerangan sebentar tadi, sebab masalah mengisi borang melalui handphone ni memang selalulah. Pasal setiap kali kita bermusyarat, berbengkel, memang ada saja masalah nak mengisi Google Form ni. Sehingga kan penganjur terpaksa untoggle semula benda tu yang setting untuk MOE tu. Betul, jadi, betul. Jadi saya berharap selepas ini mungkin rakan-rakan, guru besar, pengetua, saya lihat dalam kehadiran kita ada juga kaunselor, guru-guru daripada negeri Perak, Johor, Kuala Lumpur, Selangor, dari Sabah dan dari Pahang pun ada. Kita lihat ramai penonton kita pada hari ini, hampir satu Malaysia menonton rancangan kita pada petang ini. Dan sebelum saya terlupa, marilah sama-sama kepada semua penonton saya menyeru untuk like, share TVPPDS, TVPPD serian ini. Semoga tontonan kita untuk siri yang akan datang lebih ramai lagi ya. Kita target mungkin 1 juta tontonan ya, Cikgu Sean. Boleh, boleh. Dan jigu-jigu semua, saya galakkan semua, walaupun kita tak ada voucher GG sudah, tapi jigu kalau rasa mau join group GG, quickly find Google Trainer berdekatan dengan anda. Saya percaya mereka akan guide. Jadi kalau di Borneo, cari GEG Borneo. Kita akan tolong kamu. Itu janji kita. Ya, itu berkempen, Cikgu Sean. Cikgu Sean sekarang ni berkempen untuk ramai lahirnya GCE di negeri Sarawak terutamanya, supaya dapat membantu perkembangan sekolah menuju ke arah yang lebih ke hadapan. Dan kita dijangkakan akan menggunakan ERPH pada masa yang akan datang. Jadi mulai sekaranglah, kalau tidak bermula daripada sekarang, bila lagi? Jadi saya sarankan selepas ini, bagi yang sudah tertinggal siaran kita daripada awal tadi, boleh tonton semula rancangan ini di TVPPDS, TV Pejabat Pendidikan Daerah Serian. Dan kita harap kita dapat berjumpa lagi Cikgu Sean selepas ini. Ya, betul. Pemakluman bersama, kita ada 5 siri kesemuanya berkenaan dengan kemahiran-kemahiran GCE ini. Dan untuk makluman bersama, minggu ini adalah minggu yang kedua. Jadi kita ada 3 minggu lagi bersama dengan Cikgu Sean. Jadi nantikan pengumuman yang seterusnya daripada pihak penganjur. Dan kita akan berjumpa lagi. Mungkin ada pesanan terakhir Cikgu Sean kepada penonton-penonton kita di luar sana? Kepada semua penonton-penonton, pihak saya sebagai Google Trainer, saya sudah sediakan platform Telegram, nanti akan disiarkan semula. Saya katakan cikgu-cikgu kalau dari sekolah lain, cikgu boleh scankan dan masuk ke grup Telegram. Kerana saya percaya kalau ada masalah, kita boleh solvekan bersama-sama, bukan stay dekat sekolah. Kerana kita sudah semakin digital, semakin online. Semakin online sekarang, I mean everyone can be helped by a touch of a mouse or a touch of a handphone. Jadi saya katakan jigu-jigu khasnya di Serian, kamu boleh join Telegram group kita. Kita akan tolong, saya akan
cuba tolong cikgu. Supaya kalau cikgu ialah guru yang handle dilema, yang handle perkara-perkara ini, cikgu tak perlu headache. Kita softkan sama-sama. Sebab itu kita ada community GEG. Kita ada community digital ini. Ya, itu saja. Terima kasih. Ya, saya lihat ada soalan di YouTube. Mungkin Cikgu Abang Nur Hanizam boleh bacakan. Saya pun ada gunakan link GG dulu. Bagi saya, adakah cikgu ada register untuk GG link? Kerana kalau ada register, kalau kita tukar, terutamanya untuk membuat IAPH untuk GG, kita tukar saja. Sebenarnya tak ada masalah. Kecuali akaun itu not register. Kalau register betul-betul sebenarnya tak ada isu ini. Ya, tak apa. Cikgu boleh refer kepada saya. Cikgu boleh masuk ke grup Telegram, saya akan tolong cikgu nanti. Saya boleh lihat secara mendalam apa yang sedang berlaku untuk sekolah cikgu. Join Telegram kita. Bagi saya, mungkin akan register itu ada masalah. Kerana automatically kalau kita guna G.G, tak ada masalah tersebut kalau once kita register under MOE sekolah. Terima kasih. Itu jawapan yang padu daripada cikgu Sean. Saya juga banyak menggunakan GG itu dan kebanyakannya tidak dapat ditrace kembali. Jadi mungkin selepas daripada cikgu Sean ini, saya mendapat baliklah file-file yang telah lama saya buat tu. Jadi mungkin kita boleh berkongsi slide kehadiran. Izinkan saya berkongsi link untuk Telegram dan juga link untuk kehadiran. Di tuan-tuan dan puan yang berada di talian bolehlah scan link tersebut. Kita akan buka dalam masa satu minit. Jadi Cikgu Sean mungkin boleh kongsikan harapan cikgu untuk yang terakhirnya. Harapan saya, saya harap kena TS25, kita lihat TS25, 2025. Masa pun sebenarnya tak panjang. Tahun ini sudah 2022. Takkan kita semua mau digitalkan semua last minute. Jadi kita boleh one step at a time. Untuk Sarawak, untuk negeri kita. Kalau cikgu sayang sekolah cikgu, kalau cikgu sayang mau kerja cikgu lebih senang, Kalahkan saya kepada semua cikgu, kita go on forward, go on digital. Someone have to start. Mungkin PBD pun asyik sudah menggalakkan. Tapi someone have to start from the school. Seorang perlu mulai dari sekolah. Jadi cikgu-cikgu semua, someone have to start. Ada orang akan tolong. Saya akan tolong. Untuk PBD sedang, kalau cikgu-cikgu mau tolong pertolongan saya, berdekatan dengan SK Balai Ringin, saya akan tolong. Saya mau slowly we go forward digital. Itu saja. Saya harap all the school in Sarawak in these 3 years kita akan end up digital. Itu saja. Terima kasih Cikgu Sean di atas penerangan untuk hari ini. Kita ucapkan jutaan terima kasih atas segala perkongsian. Sekalung penghargaan juga kita ucapkan kepada semua penonton yang menonton rancangan kita selama 1 jam pada hari ini. Segala sokongan daripada pihak tuan-tuan dan puan-puan. Saya lihat ada pengetua daripada kaunselor, guru-guru. Saya harap rancangan kita ini akan terus berkembang dari masa ke masa dan mungkin kita boleh mengadakan siri ini hampir setiap minggu lah Cikgu Sean. Sebab kemahiran ni kalau kita lihat tidak akan habis, dia sentiasa update dari masa ke masa.
Jadi link kehadiran sudah pun kita share di dalam link apa chat YouTube. Jadi boleh klik link yang telah disediakan oleh Cikgu Abang Nurhanizam. Dan untuk link Telegram, boleh rujuk balik apa nama yang tadi Cikgu Abang? Apa nama link untuk Telegram? Okay, untuk Telegram boleh search di Google Serian Trainer. Google Serian Trainer. Mungkin boleh type Elias Google Serian Trainer. Okay, saya rasa itu saja. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan sepanjang penganjuran ini. Mudah-mudahan apa yang dikongsikan dapat dimanfaatkan bersama oleh warga pendidik, warga pentadbir dan sebagainya. Mudah-mudahan kita panjang umur. Jumpa lagi pada minggu yang akan datang. Okay, bye-bye.